Kali ini kita akan bincangkan sprocket. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Tinkerman Joe. Terima kasih kepada yang subscribe dan juga yang menonton. Semangat anda membuatkan saya lebih berkarya. Okey, kali ini kita akan bincangkan mengenai sprocket. Orang kampung kata sprocket. Apakah setting yang bagus untuk RG Sport, RGB dan juga RGX? Okey. Jika kita lihat dari segi datasheet, RG Sport, RGB, RGX semuanya daripada kilang menggunakan setting sprocket 13 di depan dan 42 di belakang. Jadi apa bezanya? Bezanya RG Sport 5 speed, RGB dan RGX 6 speed. Jadi tak mana bezanya? Kalau dah dua-dua setting sprocket sama, gearbox yang satu tu 5 speed, yang dua tu 6 speed. Ada ke beza kelebihannya? Kelebihannya ada. Jika kita memiliki RG Sport 5 speed, ia kalau standard dia tak matilah. Super juga yang 6 speed, gear 6 dia tak mati. Jadi bagi pengguna yang baru nak berjinak dengan RG series ni, dia beli banyaknya yang second hand lah. Jadi motosikal second hand ni, kita mendapat setup yang previous owner ataupun pemilik yang terdahulu yang dah setup. Itu dia punya selera lah. Kemudian dia nak upgrade motor, dia rasa tak sesuai, dia bersara dia tu stroke, sekarang join balik, tak apa, bagus. Okey, kemudian generasi mekanik yang baru ni, mereka biasa dengan 4 stroke, tetapi apabila masuk ke 2 stroke, tema cuma kenal motosikal dari Yamaha dan Kawasaki. Kalau Yamaha tu motor kuno tu, dan juga 125Z, kemudian DZM, itu 2 stroke lah. Kalau Kawasaki 1.2 je lah yang ada kips tu. Ok, TZM, kips, ada power valve, dan ada sedikit yang menggunakan Honda, NSR dan sebagainya. Jadi sekarang ni macam merapu pula saya, apa kena mengena pula RG series ni dengan yang lain-lain tu? Ada kena mengena dari segi setup sprocket. Ramai di antara yang memiliki motosikal 2 stroke 1/3 dulu, badan dia slim macam saya dululah. Nak kata handsome tu tak lah, Oh brother, manis tu adalah chill. Dulu berat badan saya dalam sekitar 50 lebih macam lah. Makan banyak mana pun macam tu lah, tak naik-naik. Tapi bila saya dah meningkat umur, senang sangat naik badan. Jadi berat badan saya terkini, saya beritahu lah, dalam 80 plus sikit lah, maintain dalam situ. Sebab rangka saya besar kan. Jadi setup yang banyak dilakukan adalah mengikut 4 stroke. Kiblatnya kebanyakan mekanik ni, dia kiblat dia Y3 suku lah. Orang panggil Y suku, saya kata no. Suku kalau ikut matematik 1/4, bukannya ikut jam 15. Mana daripada belajar matematik tak tahulah. Jadi apabila kita ikut salin mengikut 4 stroke, jadi dia punya feel tu tak ada lah. Kenapa pula yang mekanik tu gunakan setup sprocket 4 stroke untuk kegunaan 2 stroke? Itu soalan. Jadi kita rungkaikan sekarang. Teruskan menonton. Kepada anda semua yang nak berhubung dengan saya secara personal, boleh pergi ke Instagram saya, nama sama Tinkerman Joe. Di sana anda boleh direct message pada saya. Teruskan menonton. Kita sambung pada topik kita, setting sprocket. Jadi kalau kata kita nak upgrade ataupun nak dapatkan setup, adakah kita perlu guna kembali 1342 pada motosikal yang kita baru beli itulah, walaupun second? Nak merasa kan? Boleh. 1342 dah sesuai dah, sama ada RG Sport 5 speed ataupun RGB RGX. Tapi kalau nak sedap lagi, seperti yang video yang sebelum ni saya katakan, boleh
cuba di depan tu naikkan sikit satu mata 14.41 ataupun 14.40. Yang itu minimum boleh pergi 40 saja. Bawah daripada tu dia dah merapu lah. Ataupun boleh pergi ataskan sikit 15.42, 15.41, 15.40, 15.39. Okay, nampak tak perbezaannya? Ataupun 16.40, 16.39, 16.38. Cukup, itu saja. Ataupun nak 17 pun boleh. 17.40, 17.39, 17.38, 17.37. Itu saja. Itu setup yang biasa dibuat lah. Itu untuk setup kalau makin kurang, makin main highway lah. Cuma satu soalan saya nak tanya. Adakah anda ataupun kita semua ni hari-hari main highway? Kalau setakat beli saya kucai kat pasar tu, hentikanlah. Pakai je 13.42 tu dah okey dah. Jangan diikut sangat. Lagi satu masalah berat badan. Makin berat badan, makin nak turun sproket belakang. Jawabnya apa steamroller, jalannya slow je kan. Steamroller tu macam mana? Dia gelik je kan. Lajunya tak. Ataupun macam yang backhoe, macam tu laju. Nak macam tu. Bukanlah saya kata tak semestinya badan tu kurus. Badan yang hantar pun boleh, kata orang Perak. Hantar tu besar lah kan. Ataupun kering lidi. Kalau kering lidi tak apa, boleh turunkan sproket belakang tu. Tapi turun bukan seorang turun. Teruskan menonton. Kita kembali semula. Minta maaf lah, kucing tadi dia tak dapat masuk. Okey, tadi topik kita pasal sproket. Nak turunkan sproket tu bukan sebarang setting lah, bukan sebarang setup. Kita turunkan sproket saiz di belakang tu, turun bukan sebarang turun. Bagi orang yang kurus macam lidi lah, dia kena ikut kekuatan orang tu. Kalau orang tu tak berapa kuat, takut melayang nanti kan. Jadi setting sproket yang saya bagi tu setup A sampai setup D. Ada 4 jenis setup tu, bergantung kepada kehendak owner motor tu lah. Untuk setting sproket 17 di depan tu, itu biasanya untuk main highway lah. Untuk sproket sedemikian, jika badan kita berat macam lebih 70 lah, kita jangan terlalu nak ikut. Kita jangan. Teruskan menonton. Untuk sproket 17, kita janganlah terlampau mengikutkan sangat trend. Trend maksudnya orang nak sproket kecil kan. Kita pun nak pakai sproket kecil, nak merasa lah konon kan. Orang nak rasa, kita pun nak rasa. Kemudian tak sesuai, mati kita punya speed 14. Dah buat macam-macam ni enjin ni, rasa kan. Okey, untuk sproket ni kita jangan ikut sangat lah orang lain. Kita kena ikut kita punya kehendak sebenarnya. Kalau orang tu nak gunakan sproket kecil, kita tak perlulah tiru. Kita start daripada sproket yang standard. Dari situ slowly kita pertingkatkan. Naik satu sproket di depan, boleh diturunkan maksimum 3 di belakang. Yang contoh setup sproket setup A sampai setup D tu saya bagi contoh. Ada yang sesuai, ada yang tak sesuai dengan pengguna ataupun pemilik motosikal. Kadang-kadang sproket setup yang saya bagi tu tak sesuai pun dengan siapa-siapa pun. Jadi itu sebagai guideline lah. Ada yang menggunakan 13.41, dia pergi. Tapi ada juga yang guna 13.41 langsung tak pergi. Itu bergantung pada, macam saya cakap tadi,
berat badan seorang penunggang. Apabila kita membuat penambahan kepada motosikal kita dari segi aksesori, sebagai contoh sport rim, RG Sport tak ada sport rim, kita tambah sport rim di depan, di belakang, jadi berat tu dah bertambah. Dia tak boleh bawa seperti rim yang original, rim yang jari besi tu lah. Dan ada juga yang menukarkan sport rim besi tu kepada alloy Takasago lah. Ada brand Takasago tu alloy kan, ringan. Yang itu pun sprocket settingnya lain, boleh guna yang lebih kecil, tetapi berbalik kepada berat badan kita jugalah. Okey, balik pada sport rim tu. Apabila pakai sport rim, berat bertambah, kemungkinan 5 ke 10 kilo. 5 ke 10 kilo pada roda itu memainkan peranan yang sangat besar. Perbezaannya tu memainkan peranan yang besar. Makin ringan 10 kilo seperti yang kita pakai alloy Takasago tu, makin dia cepat meningkat dia punya kelajuan sebab ringan lah, tak ada beban. Makin bertambah berat pada sport rim dan ditambah pula dengan berat badan kita, makin dia lambat. Jadi itulah fungsinya setup sprocket ni. Apa yang saya bagi setup A sampai setup D tu terpulang pada tuan punya motosikal untuk pilih, terpulang pada kong semua lah. Macam saya punya setup simple, 14, 41, 15, 41, 16, 41. Saya kekalkan yang belakang tu gigi yang sama, 41. Tapi yang depan tu saya main, bergantung pada apa kegunaan. Macam saya cakap tadi, kalau setakat pergi beli saya kucing ke, saya sawi ke, standard tak apa. Tapi kalau selalu main long distance, macam contoh kita bekerja di Kuala Lumpur atau bekerja di mana-mana lah, nak balik kampung, okey, kita nak direct top speed, lock throttle katakan, masa tu kita kena set up lah sprocket tu. Tapi bila sampai di destinasi kampung kita, sudah kita tewas pula dengan motor yang pick up di sana, sebab kita pakai sprocket long distance. Jadi penggunaan sprocket tu jangan keterlaluan kecilnya, jangan keterlaluan besarnya, kena set up betul-betul. Ini dia punya tips lah. Apa yang kita dapat daripada orang lain, contohnya kalau kita dapat formula 15-36 tak sesuai dengan kita, top speed tu mati. Sebab apa? 36 tu kecil sangat. Kita kena ambil kira berat badan kita, berat motosikal kita. Kalau RG tak adalah berat sangat, 100 something je. And then kalau pakai sport rim, berat tambah. Dan juga faktor angin tayar, dan juga angin yang kita tempuh apabila riding. Itu ambil kira. Makin kuat angin tu, katakan hari tu berangin di highway ke, di jalan biasa ke, dia akan lagi buat kita lagi slow. Kita tunduk pun dia slow. Jadi faktor sprocket tu penting. Okey, itu sajalah tips untuk sprocket pada video kali ini. Semoga anda mendapat manfaat daripada sharing dalam video ini. Semoga anda berbahagia dengan motosikal RG series anda, tak kira lah RG apa. Saya respect pada anda semua kerana masih lagi sayangkan motosikal purba RG Sport, RG V120 dan juga RGX 120. Saya Yop Jo, signing off. Assalamualaikum.